atau buat advertising melibatkan resources yang agak tinggi iaitu duit, dan bila duit kita bakar sahaja tanpa return pun kita tak berapa nak suka kan, ataupun kita nak juga ada return daripada iklan tu, sama ada kita daripada sales ataupun return dari segi followers meningkat ataupun orang tahu kewujudan anda dalam market. Okey, kita dah sampai ke hands on. Hands on ni kita akan cuba little bit slow. Semoga anda melihat video ini dengan cara yang santai dan juga faham apa yang saya sampaikan. Okey. Kalau tak faham boleh contact saya. Contact balik menggunakan WhatsApp ke email ke, which one yang you prefer. Okay. Alright, kita masuk ke hands on. Okay, kita masuk ke dalam, dah masuklah ni mukadimah Instagram advertising. Okay, dalam tu ada 4 goals. Okay, kita ada 4 goals di mana the first is kita nak reach new people. Okay, kalau kita jual produk, kita jual services, kita nak cari orang baru, dan kos mencari orang baru adalah lebih tinggi sebenarnya untuk kita laburkan dalam advertising. So bila dah ada customer ataupun klien yang existing, okay, keep update dengan mereka apa masalah mereka, ada apa nak beli lagi ke produk you ataupun nak subscribe lagi ke you punya perkhidmatan. So kalau nak mencari orang baru, itulah dia, kita menggunakan goals, reach new people. And second is kita nak more website visits. Maksudnya kat sini, dalam iklan kita tu, kita bawa potential audience kita ni, target audience kita ni bawa ke website kita. Okay, contoh macam you ada website produk, you lead kan website tu, orang yang traffic tu, audience tu pergi ke website tu agar dia tahu produk anda tu ada pelbagai, ataupun anda mahu mereka lihat kepelbagaian produk yang you jual ataupun services yang you ada. Okay, so itu goals yang kedua. Okay, website visit. Ataupun anda nakkan more profile visit. Maksud kat sini nombor 3 ni, more profile visit ni, orang yang ada di dalam Instagram ni lihat anda punya IG, okay, profile anda lah. So kalau kalau anda rasa anda tak ada website, okay, anda boleh gunakan method ini. Orang lihat aktiviti anda, kalau anda buat perkhidmatan, contohnya membuat digital marketing, apa yang anda dah buat untuk the past client, okay? Apa yang dah anda buat untuk klien-klien yang akan datang, mungkin you dah tak featured ke apa, so kat situ you untuk gain the trust orang yang nak engage dengan anda. And the last one is goal untuk more messaging. Okay, more messaging ni kalau saya secara personally memang kerap kali saya gunakan, disebabkan orang yang berminat tu dia akan DM. Okay, dia akan DM, dia akan, okay, maksudnya kalau you jual barang, you jual produk, dia akan terus direct message anda, berapa banyak ataupun ada lagi ke produk yang disebutkan dalam iklan tu, ataupun produk apa, ada masih lagi ada ke tak services yang you berikan masa you buat iklan tu. Okay, so lead dekat sini boleh dikatakan yang nombor 4 ni lah untuk messaging ni. Okay, bila dapat satu messaging tu, dia akan tanyalah, okay, dia berminat dengan anda punya produk ataupun services. Okay, clear dengan goal semua ni? Kalau tak clear, kena fahamkan balik, seek balik ke belakang untuk dengar kembali apa yang saya dah cakapkan tadi. Kalau tak dapat juga, kena bagi tahu saya. Alright.